Ani yang terpaksa berkorban. Akak tak faham bila Ani sebut korban. Ani nak korban apa Ani? Diorang akan ikut keputusan Mak. Mak buat semua ni sebab Mak nak ada orang jaga Ariel. Faham? Saya setuju. Saya akan gantikan tempat adik saya ni. Dia buat semua tu sebab duit. Bukan ikhlas pun nak kahwin dengan Ariel. Ini adalah kontrak perjanjian. Kenapa mesti ada perjanjian sebelum kahwin? Nak sembuhkan Zaril tuan. Kau ingat kalau Zaril sihat, nak terima kau ke? Dia akan balik kepada tunang dia lah.